nafa'allahu bihi wa ba'dahu fid dharain amin. Yang ketiga, bab la ikun bab na'am bab bab 9 ya, bab bayan adab az-zawj ma'a asharihi fil kalam. Nah, yang ke-9, adab suami ketika bercakap dengan keluarga isterinya. nah. Dianjurkan bagi suami untuk tidak berbicara dengan Ada Imam Nawawi dalam Kitabul Adhkar menjelaskan rahimallahu nafa'ana bihi bilum fid darin amin. Nah, dalam beberapa hal terkait dengan adab suami dengan keluarga sebelah istri, baik itu ayah mertuanya atau kakak atau abang iparnya atau adik iparnya. Gal merujuk kepada kata-kata Imam istahabbu lizwaj alladhi khadama lakal zawjati wa la budda min dhikrin. Naam. Wa qala fil hadits Sahih al-Bukhari Muslim radhiyallahu anhu kuntu rajulan madza'an fastahitu an as'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam limakanati ibnatihi fa amartu al-Miqdad fas'alahu. Bab ma yuqal inda al-wiladah nomor 10. Nah. Yang ke-10, zikir ketika bersalin atau melahirkan. Dianjurkan membaca doa ketika ditimpa kesusahan sebagaimana telah kami kemukakan sebelumnya. Kami riwayatkan di dalam kitab Ibnu Sunni daripada Fatimah radhiyallahu anha bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika masa bersalin Fatimah sudah dekat, lalu dia memerintahkan Ummu Salamah dan Zainab binti Jahsy untuk mendatanginya dan membacakan ayat kursi Inna rabbakumullahu surah Al-A'raf sehingga akhir ayat dan memberikan perlindungan kepadanya dengan mu'awwidhatain. Yang ke-11, Nah. azan di telinga bayi. Kami riwayatkan di dalam Sunan Abu Daud, Sunan At-Tirmizi dan selainnya daripada Abu Rafi' radhiyallahu anhu, hamba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dia berkata, aku melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membaca azan untuk solat di telinga Al-Husain bin Ali ketika Fatimah melahirkannya. Imam At-Tirmizi mengatakan hadis ini hasan sahih. Sekumpulan ulama daripada kalangan rakan kami mengatakan disunatkan untuk membaca azan pada telinga kanan dan Ini yang inna rabbukumullah dalam surat apa itu? Al-A'raf. Inna rabbukumullah surah Al-A'raf. Surat Al-A'raf ayat yang ke 54. Surat Al-A'raf ayat 54. Surat Al-A'raf ayat 54. Inna rabbukumullahu alladhi khalaqas samawati wal arda fi 6 ayyamin thumma istawa 'ala al-'arsh yughshi al-layla an-nahara yatlubuhu hathitha wasyamsa wal qamara wan nujuma musakhkharatin bi amrihi ala lahul khalqu wal amru tabarakallahu rabbul alamin. Ada ayat yang dibaca ketika seorang ibu sakit untuk melahirkan anaknya. Ya, ini doa untuk meringankan dan memudahkan. Ada 3 perkara. Pertama, doaul karb. Ya, bila seorang akan melahirkan, karena yang dialami oleh seorang ibu itu satu hal yang berat, yang sukar, dan itu adalah di dalam orang bertanya kepada Sayyidina Umar, ya katanya,
saya sudah bawa ibu saya pergi keliling untuk pergi melakukan amal ibadah haji. Adakah saya sudah boleh balas jasa ibu? Katanya, kamu punya perbuatan belum lagi mencukupi zafratan min zafratil wiladah. Yani 1 kali ibu meneran untuk nak melahirkan itu beratnya sangat luar biasa, sehingga seorang anak yang membawa ibunya pergi ke haji dengan mendokong ibunya daripada negerinya sampai ke tanah suci Mekah untuk melakukan tawaf sampai selesai, itu perbuatan belum lagi mencukupi bakti pada ibu, walaupun pada bahagian 1 kali si ibu tadi meneran untuk melahirkan. Yani diberi kiasan betapa dahsyatnya dan beratnya seorang ibu ketika ingin melahirkan anaknya. Faham Tom? Untuk memudahkan dan juga untuk mampu berhadapan dengan situasi yang sukar dan berat, maka ibu yang sedang mengandung dan akan melahirkan membaca du'aul karbi. Apa du'aul karbi? La ilaha illallah al-azimul halim, la ilaha illallah rabbul arsyil azim, la ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arsyil karim. Atau doanya Nabi Yunus alaihissalam, wanada fi dhulumat an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin fastajabna lahu wa najjaynahu minal ghammi wa kadzalika nunjil mu'minin. Kemudian katanya membaca ayatul kursi. Membaca ayatul kursi itu bahagian daripada doa untuk mampu berhadapan dengan situasi ketika hendak melahirkan. Kemudian yang ketiga adalah surat Al-A'raf ayat yang ke-54. Dan juga ada surat, katanya itu surat apa itu? Surat Al-Insyiqaq, 5 ayat. Idza as-sama'u inshaqqat wa adzinat li rabbiha wa huqqat wa idzal ardu muddat wa alqat ma fiha wa takhallat wa adzinat li rabbiha wa huqqat. Ini pun bahagian daripada tajrubah atau pengalaman orang-orang yang berhadapan dengan situasi seperti ini, membaca ayat-ayat ini untuk memudahkan proses kelahiran. Kemudian yang keempat adalah al-mu'awwidhatain, al-falaq dan juga an-nas. Nah, jadi yang ada di sini dalam kitab ini ada 3. Pertama, du'aul karb, yang kedua ayatul kursi, yang ketiga surat Al-A'raf ayat yang ke-54, yang keempat adalah al-mu'awwidhatain, al-falaq dan juga an-nas, yang kelima al-insyiqaq, ayat yang pertama sampai ayat yang ke-5. Gerak babul adzan. Yang ke-11, azan di telinga bayi. Kami riwayatkan di dalam Sunan Abu Dawud, Sunan At-Tirmizi dan selainnya daripada Abu Rafi' radhiyallahu anhu, hamba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dia berkata, aku melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membaca azan untuk solat di telinga Al-Husain bin Ali ketika Fatimah melahirkannya. Imam Tirmizi mengatakan hadis ini hasan sahih. Sekumpulan ulama daripada kalangan rakan kami mengatakan disunatkan untuk membaca azan pada telinga kanan dan iqamah pada telinga kiri. Kami riwayatkan di dalam kitab Ibnu Sunni daripada Al-Husain bin Ali radhiyallahu anhu. Dia berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, man wulida lahu mauludun fa'adzana fi udhunihi wa aqama fi udhunihi al-yusra lam tadurruhu as-sibyan. Artinya, siapa yang baru mendapat anak kemudian mengucapkan azan di telinganya yang sebelah kanan dan iqamah di telinga sebelah kiri, nescaya anak itu tidak akan diganggu syaitan. Naam, hadza anjuran mengumandangkan azan di telinga bayi yang baru lahir. Jadi bayi yang baru lahir, sebelum apa-apa dilakukan kepada bayi itu adalah dikumandangkan azan terlebih dahulu, dengan tujuan agar supaya pertama yang didengar oleh telinga bayi itu adalah Allahu Akbar, supaya anak itu membesar dengan Allahu Akbar, tidak membesarkan kecuali hanya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala.
Dalam mengumandangkan azan dianjurkan adalah orang tuanya sendiri atau orang yang saleh. Di dalam mengumandangkan azan menghadirkan niat agar supaya anak ini termasuk daripada orang-orang yang membesarkan Allah dan syariat-syariat Allah, terutama sekali adalah salat, karena azan dikumandangkan untuk mendirikan salat. Jadi daripada kecil lagi anak itu sudah dipersiapkan untuk menjadi orang yang mendirikan salat. Rabbi ij'alni muqimus salati wa min dzurriyyati. Ya Allah, jadikan aku orang yang mendirikan salat dan juga keturunan aku. Ini mengambil berat tentang bukan hanya dirinya mendirikan salat tetapi keturunannya juga. Maka orang yang mengumandangkan azan menghadirkan niat agar supaya anak ini membesarkan Allah, membesarkan syariat Allah, terutama sekali adalah salat. Hadza hikmah daripada mengumandangkan azan di telinga kanan dan juga iqamah di sebelah kiri. Dengan harapan juga azan dikumandangkan di telinga ini supaya anak ini termasuk daripada orang yang dia sentiasa berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan tidak ada yang lebih besar dalam hati dan jiwanya selain daripada Allah taala. Hadza fil hadis ini katanya an Abi Rafi' katanya Maula Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adzana fi udhunil Hasan bin Ali hina waladathu Fatimah bis salah. yakni Nabi mengumandangkan azan. Azan dimaksudkan di sini adalah azan yang biasa dikumandangkan untuk salat. Naam, radhiyallahu anhu. Qala Tirmidzi. Qala jama'atu min ashabina yustahabbu an yu'adhdhin fi udhun al-yumna wa yuqim as-salah fi udhunihi al-yusra. Naam. Di dalam mengumandangkan azan, yakni posisi orang yang mengumandangkan azan baik jika menghadap al-qiblah, seakan-akan orang yang mengumandangkan azan menghadap al-qiblah. Jika mampu adalah afdal. Naam. Di antara hikmah dikumandangkannya azan adalah sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man wulida lahu mauludun fa adzana fi udhunihi al-yumna wa agama fi udhunihi al-yusra lam tadurruhu ummus subyan." Barang siapa yang dianugerahkan bayi yang baru lahir lalu dikumandangkan azan di telinga kanan dan iqamah di telinga kiri, maka tidak akan diganggu oleh ummus subyan. Ummus subyan adalah jin yang biasanya mengganggu anak kecil. Makanya lagi ummu as-subyan, as-subyan anak kecil, yang merujuk kepada jin perempuan yang suka mengganggu anak-anak. Lihatlah, dianjurkan kita untuk menjaga anak-anak kita dengan beberapa amalan-amalan yang diajar oleh Rasulullah SAW atau ruqyah syar'iyyah. Dahulu baginda Rasulullah SAW meruqyah Al-Hasan dan Husain dengan u'idzu bikalimatillahi tammat min kulli syaitanin wa hammah wa min kulli ainin lammah. U'idzuka, aku berlindung untukmu pada Allah Subhanahu wa taala. Dengan kalimat Allah, aku berlindung untuk engkau dengan kalimat Allah yang sempurna daripada syaitan dan juga binatang, min kulli syaitan min kulli ainin lamah, dan berlindung juga kepada dengan kalimat Allah untuk tidak terkena mata yang boleh membahayakan. Kemudian turun firman Allah surat Al-Falaq dan An-Nas, maka itu menjadi amalan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang sentiasa dibaca kedua ayat ini atau kedua surat ini pada Al-Hasan dan Al-Husain sebagai ruqyah. Bacakan di bagian kepala. Qul a'udzu birabbil falaq
من شر ما خلق من شر غاسق إذا وقب من شر النفاثات في العقد من شر حاسد إذا حسد. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. Baik gitu, kalau orang tua itu membaca di kepala anaknya 2 surat ini ketika hendak keluar atau ketika hendak tidur supaya tak diganggu oleh syaitan. Fahimtum? Dalam hadis Nabi Muhammad SAW juga mengingatkan kepada orang tua untuk tidak membiarkan anaknya bermain di luar ketika matahari hendak terbenam. Karena time itu adalah banyak jin-jin yang keluar untuk anak yang mengganggu dan nakal. Katanya fil hadis, kalau matahari atau hari tengah senja nak terbenam matahari, bawalah anak-anak kamu masuk, yang dibiarkan bermain di luar. Bila selepas sudah masuk waktu Isya, lepaskan biar mereka bermain balik. Tapi time sebelum terbenam matahari, diperintahkan anak-anak untuk berada di dalam rumah. Faham dong? Dulu kita masih kecil pun, bila dah nak maghrib, tak boleh ada di dalam rumah, tak boleh berada di luar rumah. Mesti dalam rumah. Faham dong? Wa fil hadis menyatakan kalau azan berkumandang, maka syaitan akan berlari tunggang langgang menjauh sambil buang angin dengan suara yang keras untuk tidak mau mendengarkan azan. Di sini menggambarkan bahwasanya bagaimana zikir azan tidak disenangi oleh syaitan dan dijauhi oleh syaitan. Maka bayi ketika dikumandangkan azan, tujuannya adalah agar supaya tidak didekati dan diganggu oleh syaitan. Jadi menjadi amalan kepada orang tua, kepada anaknya, selain daripada bayi yang masih bayi ketika lahir itu dikumandangkan azan dengan tujuan yang saya sebutkan tadi, teruskan dengan menjaga anak-anaknya dengan doa-doa diajar oleh Nabi seperti Al-Falaq dan juga An-Nas, serta kalimat u'idzuka bi kalimatillahi tammat min kulli syaitanin wa hammah wa min kulli ainin lammah. Nah, bagi bayi ini katanya kalau dibacakan atau dikumandangkan adzan dan iqamah di telinga kanan, adzan dan iqamah di telinga kiri, lam tadurruhu ummus subyan, maka tidak akan diganggu oleh jin yang namanya ummus subyan. Penafsiran yang kedua berkenaan dengan ummus subyan, katanya penyakit yang banyak berlaku kepada anak-anak. Jadi penafsiran pertama, apakah itu ummus subyan? Katanya jin yang suka mengganggu anak-anak. Penafsiran yang kedua, apakah itu ummus subyan? Penyakit yang menimpa kepada anak-anak. Boleh jadi penyakit itu dicetuskan oleh jin yang namanya ummus subyan, karena bahagian daripada gangguan jin mungkin yang boleh menyebabkan anak-anak berpenyakit dengan penyakit anak-anak disebabkan oleh kerana kerja jin. Baik itu ummus subyan adalah jin atau ummus subyan adalah penyakit, intinya anjuran untuk membaca, mengumandangkan adzan di telinga anak kecil dan juga iqamah untuk terlindung daripada ummus subyan. Dan ini baik itu jin ataupun penyakit anak-anak, khususnya ketika anak-anak itu baru lahir. Ketika anak-anak itu baru lahir. Olehada anak baru lahir saja patut dibuat adalah dikumandangkan azan dan iqamah sebelah kiri. Nah, azan sebelah kanan dan iqamah sebelah kiri. Nah, gerak. Yang ke-12, doa ketika mengewak bayi. Kami riwayatkan dengan sanad sahih di dalam Sunan Abu Daud daripada Aisyah radhiyallahu anha, dia berkata, Rasulullah SAW seringkali didatangi para orang tua yang membawa bayinya untuk bagi doakan dan suapkan. Dalam riwayat lain disebutkan mendoakan keberkatan bagi bayi-bayi tersebut. Kami riwayatkan di dalam Sahih Al-Bukhari dan Sahih Muslim daripada Asma binti Abu Bakar radhiyallahu anhu. Dia berkata, aku mengandung Abdullah bin Zubair di Mekah. Aku hijrah ke Madinah dalam keadaan hampir bersalin tua. Setibanya di Quba, aku bersalin.
Kemudian aku mendatangi Nabi SAW. Baginda lantas menggendong dia dan memerintahkan untuk diambilkan kurma. Baginda SAW mengunyah kurma tersebut sampai halus. Kemudian baginda menyuapkan ludah baginda ke dalam mulutnya, sehingga sesuatu yang pertama kali masuk ke dalam perutnya adalah ludah Rasulullah SAW. Kemudian baginda menyuapkan kurma itu dan mendoakan keberkatan untuknya. Kami riwayatkan di dalam Sahih Al-Bukhari dan Sahih Muslim daripada Abu Musa Al-Ash'ari radhiyallahu anhu, dia berkata, telah dilahirkan untukku seorang bayi. Aku mendatangi Nabi SAW dan baginda menamakan bayiku Ibrahim. Kemudian baginda menyuapkannya dengan kurma dan mendoakan keberkatan untuknya. Ini adalah lafaz Bukhari dan Muslim, kecuali lafaz dan mendoakan keberkatan untuknya yang hanya merupakan lafaz Bukhari. Nah, maksud disuap di sini adalah tahnik. Tahnik itu mengunyah sesuatu yang manis untuk dimasukkan ke mulut bayi. Itu dianjurkan atau disunnahkan untuk dilakukan oleh orang yang alim atau orang yang saleh, karena ingin mengambil keberkatan daripada orang alim dan keberkatan daripada orang saleh. Di sini diajarkan oleh baginda Rasulullah SAW akhdul barakah, mengambil berkat daripada orang. Allah Subhanahu wa taala berfirman tentang keberkatan ini di dalam Al-Qur'anul Karim, yang diperintahkan untuk kita mencari barakah. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina. Maha suci zat yang memperjalankan hambanya daripada Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa yang kami berkati. So di sini Allah memberitahukan adanya keberkatan pada tanah di Baitul Maqdis, di sekeliling Masjid Al-Aqsa. Dan demikian kita memahami kalau pergi ke situ akan mendapatkan barakah, ya kan? Kemudian baginda Rasulullah, Allah berfirman dalam Al-Qur'anul Karim, wa nunazzilu minas sama'i ma'an mubarakan. Kami turunkan daripada langit air yang membawa berkat, itu air hujan. Maka baginda Rasulullah kebiasaannya bila hujan turun akan menendahkan tangannya untuk mendapatkan air hujan itu, karena disimpan berkat oleh Allah pada air hujan. Kemudian Allah Subhanahu wa taala meletakkan keberkatan pada rumah, yaitu inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladzi bi Bakkah mubarakan. Rumah pertama yang dibangun yaitu adalah di Mekah, itu Ka'bah, mubarakan, yang ada berkat. Maka pergi ke Mekah situ, pergi tengok kepada Ka'bah akan mendapatkan berkat, tawafnya mendapatkan berkat. Dalam Al-Quranul Karim Allah juga menyebutkan berkat pada manusia, yaitu Nabi Isa alaihissalam ketika mengatakan waja'alani mubarakan aynama kuntu. Allah menjadikan saya orang yang membawa berkat di mana saja saya berada. Jadi berkat ini adalah pemberian yang baik dari Allah Subhanahu wa taala, baik kepada orang, baik pada masa, baik pada tempat, sehingga orang yang diberi berkat pada waktunya, maka waktunya bermanfaat untuk kebaikan. Yang diberi berkat pada hartanya, hartanya memberi manfaat kepada kebaikan. Bila diberkati kepada anaknya, anaknya adalah orang yang berkat. Bila diberkati kepada rumahnya, rumahnya berkat. Alhasil keberkatan ini pemberian daripada Allah Subhanahu wa taala, ada kalanya pada masa, ada kalanya pada orang, ada kalanya pada rezeki dan sebagainya. Intinya sumber keberkatan adalah dari Allah Subhanahu wa taala. Baik. Salah satu dalam kita mengambil berkat adalah daripada orang yang saleh dengan mentahnik anak kita. Maksudnya apa? Ingin mendapatkan berkat dari Allah Subhanahu wa taala melalui orang-orang yang diberi berkat oleh Allah, yaitu orang-orang saleh. Faham dong? Sebelum ini kita dah bahaskan berkenaan dengan mengambil barakah itu macam mana. Tadi dalam Quran saya sudah sebutkan, ya kan? Dalam hadis Nabi Muhammad SAW dan juga para tabi'in
yang mengajarkan kepada kita untuk mengambil al-barakah. Anas bin Malik ketika diziarahi oleh salah seorang tabi'in, kalau tidak silap namanya Thabit al-Bunani, diambil tangannya, dicium. Katanya ingin mengambil berkat karena tangan ini menyentuh tangannya Rasulullah SAW. Imam Syafi'i mengambil bajunya Imam Ahmad bin Hanbal dan diperas, dibasahi dengan air, diperas lalu diminum. Katanya untuk mengambil berkat daripada pakaian Imam Ahmad ibnu Hanbal. Nabi Yusuf hantarkan bajunya untuk Nabi Yakub, maka dengan baju itu mata Nabi Yakub boleh melihat dengan jelas karena berkat yang Allah letakkan pada pakaian tersebut. Faham dong? Jadi keberkatan atau mengambil berkat ini ada dalam Quran, mengambil keberkatan ini ada dalam hadis dan dilakukan oleh ulama-ulama muktabar. Dan tidaklah mengambil berkat ini seperti dituduhkan adalah sebagai perbuatan yang menyimpang, yang sesat, melampau, ta'assub, syirik dan seterusnya. Tidak demikian. Karena dalam mengambil berkat tetap berkeyakinan keberkatan itu datang dari Allah Subhanahu wa taala. Nah, katanya diantaranya adalah tahnik. Katanya kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yu'ta bisibyan fayad'u lahum wa yuhannikuhum. Baginda Rasulullah bila didatangkan anak-anak didoakan dan juga ditahnik. Fayad'u lahum bil barakah, dan mendoakan kepada mereka supaya diberi berkat oleh Allah. Tahnik, korma dihaluskan, digigit, dihaluskan sampai lembut. Barulah diambil daripada korma tersebut untuk dimasukkan ke dalam mulut bayi itu. Kenapa korma? Ya, karena korma di situnya ada vitamin yang memberikan kekuatan. Karena korma adalah salah satu buah yang ada dalam surga. Karena korma adalah yang disukai oleh Rasulullah SAW. Karena korma yang dipilih oleh Rasulullah untuk ditahnikkan kepada mulut bayi. Korma dengan harapan karena korma itu manis, maka mengharapkan bayi yang ditahnik dengan korma yang manis agar supaya hatinya manis, perbuatannya pun, wajahnya, amalnya. Walihada ditahnik dengan korma. Faham dong? Kalau tahnik dengan sambal. Sambal nanti dia marah-marah selalu dia. Faham dong? Lagi, ya, maka jika mentahnikan memang tidak, kalau tidak dengan korma maka dengan sesuatu yang manis seperti madu contohnya. Cuma tidak banyak sebabkan madu agak panas, tidak terlalu berlebihan dan tidak memutarakan kepada anak kecil itu. Ya, kemudian katanya di sini Asma binti Abi Bakar. Asma binti Abi Bakar Siddiq, saudari Siti Aisyah radhiyallahu anha wa ardhaha, dikahwin oleh Zubair ibn al-Awwam. Zubair ibn al-Awwam cousin dengan baginda Rasulullah. Dari perkahwinan ini dapat anak Abdullah ibn Zubair. Abdullah bin Zubair banyak belajar ilmu daripada Siti Aisyah, sehingga Siti Aisyah digelari dengan Ummu Abdillah. Ummu Abdullah. Padahal Siti Aisyah mak saudara dengan Abdullah bin Zubair. Abdullah bin Zubair ibunya Asma. Asma saudari Siti Aisyah. Asma dengan Siti Aisyah saudara, berarti Siti Aisyah khalah kepada Abdullah bin Zubair. Oleh kerana Abdullah bin Zubair banyak belajar dengan Siti Aisyah, maka Siti Aisyah menganggapnya seperti anak. Anak di sini bukan anak kandung, tapi anak dalam tarbiyah. Makanya dikatakan Ummu Abdillah. Faham dong? Sehingga kata Abdullah bin Zubair, kata Asma, saya mengandung Abdullah bin Zubair ketika berada di Mekah. Fa'ataitul Madinah, kemudian saya berhijrah ke Madinah dalam keadaan hamil tua. Sampailah di Quba dan saya melahirkan. Kata Siti Asma mengatakan, aku tak akan bagi susu kepada anakku ini sebelum ditahnik oleh Rasulullah. Maka selepas melahirkan, dibawa anak itu kepada Rasulullah SAW dan ditahnikkan oleh Nabi dengan mengambil korma dan digigit oleh Nabi sampai halus.
pastikan korma itu halus sehingga ketika dimasukkan pada mulut bayi itu mudahlah bayi itu untuk menelan, supaya tidak dimasukkan korma yang tebal-tebal, takut sangkut, susah nak menelan kepada bayi tersebut. Dalam mentahnik itu adalah memasukkan kepada mulut dan menggerak-gerakkannya pada langit-langit mulut dan juga pada bahagian pipi dan gigi, bagian bawah sini, bagian dalam lah, dengan tujuan agar supaya setiap organ itu terkena dengan sentuhan korma tadi. Kemudian baginda Rasulullah mengunyah itu korma dan memasukkan korma itu ke mulut bayi Abdullah bin Zubair. Katanya, maka pertama yang masuk ke dalam perut anakku, kata Siti Asma, adalah korma yang sudah bercampur dengan ludah Nabi Muhammad SAW. Thumma da'alahu wa baraka alaihi. Kemudian mendoakan kepada Abdullah bin Zubair, wa baraka. Ya, baraka maknanya dan doa dengan keberkatan kepada Abdullah bin Zubair. Hadza berkenaan dengan tahnik. Naam. Dalam hadis yang terakhir kata Abu Musa al-Asy'ari meriwayatkan, aku mendapatkan anak lalu aku membawanya kepada Rasulullah dan diberi nama oleh Rasulullah dengan nama Ibrahim dan ditahnikkan dengan kurma dan juga didoakan dengan doa keberkatan. So di sini anjuran memberi nama yang baik, mentahnikkan anak, kemudian mendoakan kepada anak. Para sahabat bila mendapatkan anak akan minta nama kepada Rasulullah. Kebiasaannya akan minta nama kepada Rasulullah. Bila sahabat sendiri memberi nama dan namanya kurang baik, akan diubah oleh baginda Rasulullah dengan nama yang baik. Berikanlah kepada anak-anak kamu nama yang baik, kerana di hari kiamat nanti mereka akan dipanggil sesuai dengan namanya di dunia. Dan nama yang baik akan memberi kesan yang baik kepada yang diberi nama. Faham dong? Jangan beri nama, pergi tengok Quran, tengok, tunjuk sini. Fir'aun, la hawla wala quwwata illa billah. Di mana anak diberi nama Fir'aun? Ada dalam Quran. Iblis pun ada dalam Quran juga, akan diberi nama Iblis nanti. Qala ifritun minal jinni, ifrit, berilah nama dengan nama, kata sebaik-baik nama adalah nama Abdullah dan Abdurrahman. Maksudnya adalah nama yang ada kaitan dengan nama Allah. Abdurrahman, Abdullah, Abdul Rauf, Abdul Alim, Abdul Halim, sebab merujuk kepada sifat penghambaan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Katanya berikan nama kepada anak-anak kamu dengan nama para anbiya. Berikan nama aku, jangan berikan kunyah aku, kata Nabi SAW. Kunyah itu gelaran macam Abul Qasim. Tak boleh beri nama kepada anak dengan nama Abul Qasim. Tapi diberi nama Muhammad boleh, Ahmad boleh, Mustafa boleh. Karena Abul Qasim gelaran untuk baginda Rasulullah SAW. Nah, fasammahu Ibrahim. Ada orang datang kepada Rasulullah SAW. Sayyidina Ali dapat cahaya mata. Akan diberi nama apa? Nama wahai Ali. Katanya Harbun ya Rasulullah. Diberi nama Harbun, so, perang. Sebab Sayyidina Ali suka dengan perang. Kata baginda Rasulullah, jangan, bagi nama Hasan. Akhir anak yang kedua. Apa namanya wahai Ali? Harbun ya Rasulullah. Karena bagi nama Husain. Di sini Sayyidina Ali menyerahkan pemberian nama kepada Rasulullah SAW karena mengambil berkat nama yang diberikan oleh Rasulullah. Faham dong? Hadza berkenaan dengan at-tahnik dan doa kepada anak. Wallahu a'lam. قال المؤلف الإمام القاضي ابن الجماعة الشافعي رحمه الله تعالى في كتابه تدبير السامع والمتكلم في أدب العالم والمتعلم نفعنا الله به وبعلومه في الدار الآمين إلى أن قال ketujuh, membuat pembetulan dan catatan. Apabila membetulkan kesilapan kandungan buku dan membuat perbandingan buku dengan buku asal lagi
sahih atau di hadapan guru, maka sewajarnya seseorang memberi perhatian terhadap meletakkan baris bagi perkataan yang menimbulkan kekeliruan, meletakkan titik bagi huruf yang memerlukan titik, mencatatkan kalimah yang bersamaran, dan meneliti tempat-tempat yang tashif perubahan dari segi titik huruf. Sekiranya catatan yang berada dalam matan kitab memerlukan catatan pada nota kaki, hasyiah atau catatan tepi dan penjelasan, maka lakukan dan tuliskan di atasnya sebagai penjelasan. Demikian juga boleh dilakukan sekiranya memerlukan catatan yang terperinci di dalam nota kaki dan penjelasan secara terperinci. Seumpama pada matan terdapat nama Haris, maka dinyatakan pada nota kaki iaitu huruf ha tanpa titik, huruf ra selepasnya, huruf ya yang terakhir, dan selepasnya huruf zain. Atau bagi perkataan jarir, iaitu huruf jim dan ya yang terakhir berada antara dua huruf ra tanpa bertitik, dan perkataan yang seumpama dengannya. Sudah menjadi kebiasaan dalam penulisan dengan meletakkan huruf yang bertitik dengan tanda naqtah. Adapun huruf al-muhmalah, huruf-huruf yang tidak bertitik, sebahagian mereka tidak meletakkan apa-apa tanda. Sebahagian mereka meletakkan tanda-tanda yang menunjukkan ia daripada titik yang terbalik, atau ditulis huruf yang kecil yang sama dengannya, atau tanda kecil seumpama bulan sabit dan selain daripada itu. Sewajarnya menulis di atas perkataan yang dilakukan perbetulan dan catatan dalam buku ketika masih diragukan tatkala menyimaknya, atau terdapat kemungkinan yang lain. Perkataan sah dengan tulisan kecil, menulis di atas perkataan yang salah pada penulisan atau salinan, maka ditulis kaza, iaitu demikianlah dengan tulisan kecil, dan ditulis pada nota kakinya sawabuhu kaza, iaitu yang benarnya adalah demikian, sekiranya sudah pasti kebenarannya. Sekiranya belum pasti lagi kebenarannya, maka maklumkan di atas dabbah, iaitu bentuk kepala huruf sad yang ditulis di atas tulisan tanpa bersama dengannya. Apabila sudah pasti kebenarannya selepas daripada itu dan apa yang ditulisnya adalah benar, maka tambahlah huruf sad tadi dengan huruf ha, maka jadilah tulisannya begini, sah. Jika tidak, tulislah kenyataan yang benar itu pada bahagian nota kaki sebagaimana yang telah dijelaskan. Apabila terdapat penambahan di dalam naskah, sekalipun hanya satu kalimah saja, tidaklah ditulis di atas kalimah itu la, iaitu tidak, dan ditanda di atas kalimah tersebut. Sekiranya tambahan tersebut lebih daripada satu kalimah, seperti beberapa kalimah atau satu baris atau beberapa baris, hendaklah menulis min daripada atau la tidak di atas kalimah pertama, dan menulis ilah sehingga kalimah yang terakhir. Maksudnya ialah keguguran kesilapan memulai di sini sehingga ke sini. Sekiranya mahu letakkan tanda ke atas semua kalimah tersebut, iaitu menggariskan di atasnya dengan garisan kecil sehingga tercapai matlamat tersebut. Namun jangan sampai menghitamkan kertas. Sebahagian mereka ada yang menggantikan garisan tersebut dengan membuat noktah yang berurutan. Sekiranya penulis tersilap menulis suatu kalimah dengan berulang kali, maka gariskan pada kalimah yang kedua dengan kalimah yang pertama adalah betul pada tempatnya. Melainkan huruf pertama berada di akhir baris, maka penandaan ke atas huruf yang pertama adalah lebih utama kerana menjaga kalimah pertama di permulaan garisan. Melainkan kalimah kedua tersebut disandarkan kepada mudhaf ilaih kalimah yang pertama, maka digariskan pada kalimah kedua adalah lebih utama kerana mudhaf ilaih bersama dengan mudhaf. Kali ba'du. Betul. Ke-8, memadamkan catatan nota kaki. Apabila mahu mengeluarkan sesuatu takhrij pada beberapa hal terkait dengan amanah pada tulisan-tulisan atau pada buku, bila berlaku kekeliruan atau penambahan titik ataupun baris dan sebagainya lah, supaya berhati-hati daripada menambahkan pada hal-hal yang jika tidak berhati-hati boleh menjadikan kekeliruan pada tulisan tersebut. Nah, daripada bahagian yang ke
ke-9, ke-10, dan juga pada bagian ke-11. Nah, kemudian bab yang berikutnya bab yang kelima. Bab kelima fi adab sukna al-madaris lil muntahi wa talib. Liannaha masakun fil ghalib wa hada syarana ma'an insyaallah. Pada pertemuan akan datang kita bahaskan tentang adab sukna al-madaris. Nah, والله تعالى أعلم الصواب. الفاتحة لله سيدنا محمد رسول الله محمد بن عبد الله أهل بيت اسمه كثرة تمات نسبة وينفعنا بما إلى على سيدنا الإمام شيخ حسين بدر الدين محمد إبراهيم بن مجانا كنين ضعيف درجاتهم في الجنة كثر مثوباتهم وضاع سناتهم واحفظنا بجاههم وينفعنا بهم سرارا وانوارهم وبركاتهم ونفعتهم دادات في الدنيا والآخرة على هذا النبي صار شمل خالد والآخرة وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل وسلم على سيدنا الحمد لله رب العالمين. ربنا انفعنا بما علمتنا رب علمنا الذي ينفعنا وقرابات لنا في ديننا مع القتل الأنثى وذكر رب وفقنا وفقهم لما ترضي قولا وفعلا كرما وأخلاق يا علماء نهضى بالخير نكفى كل شر ربنا وصلح لنا كل الشؤون.